ecosystem kondusif sektor awam EKSA. Kita akan mengenali apakah itu pembudayaan amalan EKSA. Ini merupakan kronologi pelaksanaan EKSA. EKSA dimulakan dengan amalan 5S pada tahun 2010. Kemudiannya, penjenamaan semula 5S kepada EKSA pada tahun 2013. Antara elemen EKSA termasuklah imej korporat, persekitaran kerja kondusif, kreativiti dan inovasi, keperbagaian agensi dan Go Green. Antara faedah EKSA termasuklah mewujudkan persekitaran tempat kerja yang berkualiti, mengurangkan pembaziran, meningkatkan imej agensi dan menjana kreativiti di kalangan warga agensi. Persekitaran kerja kondusif bermaksud persekitaran kerja yang kemas, bersih dan tersusun. Tiada timbunan fail di atas meja. Fail disusun dengan kemas secara menegak di armari. Perhiasan persekitaran hendaklah berkonsepkan korporat. Perlabelan hanya untuk memudahkan urusan kerja. Di PTSB, kita akan mengikut pelaksanaan EKSA ini, iaitu dimulakan dengan mewujudkan jawatan kuasa EKSA, mewujudkan zon kerja, mengadakan program lawatan, penandara arasan dan seterusnya kita melancarkan EKSA. Terdapat 6 komponen penilaian dalam aspek-aspek EKSA, iaitu keperluan utama persekitaran, ruang tempat kerja, tempat umum, keselamatan persekitaran, kawasan persekitaran dan tempat khusus. Antara contoh-contoh amalan EKSA mengikut komponen termasuklah komponen A, iaitu sudut EKSA, Go Green, sudut kita semula. Untuk komponen B adalah hiasan dinding yang berimej korporat, kubikel atau tempat kerja yang kemas, perhiasan yang minimum selaras dengan imej korporat, mempamerkan pelan lantai untuk bilik guna sama, laci alat tulis disusun dengan kemas. Untuk komponen C yang lebih kepada lobi, kaunter, ruang menunggu, tandas, bilik mesyuarat. Seterusnya komponen D mempamerkan pelan laluan kecemasan, plak elektrik dilabelkan dengan jelas, tata cara penggunaan alat pemadam api disediakan, buku lock peminjam kunci dikemas kini. Komponen E lebih kepada persekitaran, taman, tanaman pokok bunga dijaga dengan rapi, kenderaan disusun di tempat parking secara teratur, rumput tidak panjang. Manakala untuk komponen F yang lebih kepada tempat-tempat khusus seperti bilik latihan, bilik perbincangan, bilik kuliah dan sebagainya. Persekitaran bilik hendaklah bersih, kemas dan selamat. Ini merupakan contoh kriteria permakahan untuk EKSA. Ianya merangkumi 6 komponen yang diterang tadi. Harkah sebanyak 90 ke atas diperlukan untuk mendapatkan kategori sijil cemerlang untuk EKSA. Semua barang ada tempatnya, semua tempat ada barangnya. Sama-samalah kita mengamalkan amalan EKSA di PTSB.